Di Mahkamah Session Kangar, seorang pengusaha lori kontena yang mengubah suai kontena dijatuhi hukuman denda RM15,000. Dia didapati bersalah kerana menepuk bahagian atas kontena bagi tujuan membawa muatan batu kerikil daripada kuari di Batu Pahat Kangar ke Padang Besar, Thailand. Hakim Mahkamah Session menjatuhkan hukuman tersebut berdasarkan hujahan pihak pendakwaan yang menerangkan tentang bahayanya tindakan pengusaha lori kontena ini mengubah suai lori tersebut dan membawa muatan batu kerikil secara berlebihan. Hukuman berkenaan mengikut Seksyen 57-1-V Akta Pengangkutan Awam Darat APAD kerana membawa muatan secara berlebihan. Mengikut fakta kes operasi khas yang diketuai oleh Ketua Bahagian Penguat Kuasa JPJ Perlis Muhammad Nazri Amzah pada 14 Oktober 2020 telah berjaya memintas 3 buah lori kontena yang telah ditebuk dengan membawa muatan batu kerikil untuk diekspor ke negara jiran. Sementara itu, pengarah JPJ Perlis Fatimah Muhammad Ali Pia pula memaklumkan sepanjang tahun 2020, JPJ Perlis telah berjaya menjalankan pendakwaan ke atas 23 pengusaha lori bagi kesalahan membawa muatan secara berlebihan.